Awak tu. Bye Kim. Bye Kim. Member tak pergi. Member pisang. Jangan lupa. Bye bye bang. Jangan lupa ambil sikit baik-baik sikit. Cakap gigi, cakap gambar lebih sikit. Bye bye bang. Abang tak pergi bang. Duduk rumah dia elok bang. Bye Kim. Dah tak caru guys. Great Kim. Go. Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni tengok trip, trip jogging. Kau buatlah. Jerung biru eh? Ke jerung merah? Jerung merah bos. Jerung merah. Jerung merah eh? Ji, intro. Ah, lagi aku tak nak. Hakim minta lah duk. Intro ni. Kejap. Ji, aku dah record ni. Ada, baik. Eh, pahan pula. Pahan hari ni, target apa Hakim cakap? Caru kuda? Caru kuda saja. Ikut lah. Target tak boleh tinggi-tinggi, takut kena scam. Oh. Aduh, korang ni kenapa? Cakap ni kau. Ah, masuk dalam drone, Sobi, tempat kau. Dari plan kita main tajam depan, kita cari tekan lah apa yang ada. InsyaAllah ada sekitar kita ada hari-hari. Nak cakap apa-apa kan? Nak cakap apa-apa. Let's go. Boleh macam macam. Israel. Baik. Nekan terus. Pusing. Betul tak? Kita nampak macam macam tak gerak je pun. Naik bonito. Semangat sih ni. Mabuk kau apa? Mabuk kau baik kat FG atas tabuk Adam ke kau? Nak siap. Lama pula kau. Lama betul tak cari ikan Bon. Tu belakang. Oh, hebat nampak. Dia tak jauh pun hebat. Betul lah. Alhamdulillah. Baik. Tak tahu muka je, macam penat je. Bawa apa? Inilah dia. Pusing sana ba? Pusing sana ba? Dia dah ke sana dah ba? Kali. Kau
Kuat sikit. Dia ke mana, Bal? Dia ke sana. Baik-baik, Bal. Enjin bot tu. Tergamak. Kobia, kobia, kobia. Kobia. Dari atas dah. Kobia. Dah tahu dah mungkin kau. Mungkin kau. Aku tengok dia naik atas je. Ha. Kita kita. Mantap. Hello guys. Bodoh. Welcome to my channel. Pas je ke tak kan? Ha? Pas je ke tak? Tak. Barang jadi pun. Barang jadi pun. Tak sempat nak cakap. Jom lah. Jom lah. Jerong. Jerong belang. Jerong belang cok. Dah pergi sesi bergambar kat belakang. Dah aku nak mancing. Belagak ah. Jurang belang dah. Pak. Saya dia naik atas bisa. Aduh. Okay, guys, nampak? Silat guys, silat. Silat terus guys. Set set gigi. Janji yang tak ketemikan guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Satu footage untuk korang guys. Barang jadi guys. Sisuk gua jadi. Kena klaim kan? Kena klaim. Set. Ada. Jaga balik lagi engkau kan? Yelah, dia pergi engkau punya tadi tu. Dah lah. Gulung-gulung. Kenapa? La ilaha illa. Tak kan guna pelayar?
Kau naik bas je. Cepat bas, cepat. Dia dah naik bas. Ni dah kesok. Dia dah naik bas. Aduh. Ini kan lagi boleh try kita try. Lagi pula. 280 je. Merah lah, merah lah. Merah duduk karang otak dia. Bini yang lembek. Jangan lepas. Harapan ni, harapan kau ni. Ha. Cepat, aku menunggu kau, Bal. Cepat, Bal. Bantal. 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 Jauh lagi, jauh lagi. Oh, dah nak masuk lah. Kau lah yang patut ladung je ni, berat ni, kau rasa ni. Sabar. Macam dah kat atas ni. Berat tak? Hahaha. Cepat, aku tarik lagi kek ni lambat. Nah, kembung kau kat atas. Ah, dia naik, dia naik. Kenapa? Kenapa? Ke kapu? Macam kapu. Bulat tu. Sabar, sabar. Angkat. Ya, ya. Dah habis. Jadi, member. Barang ada lagi. Masih. Barang ada lagi. Yang gimana? Udang tak makan dulu. Udang kat dalam. Patut kan. Putus-putus eh. Bang pai kosong gitu dalamnya. Ya. Tekong jawab macam tu je. Eleh padam gigi. Berat batu ni. Bukan macam tu. Bohong tak? Okay. Tak tahu bang. Ya jikan. Oh, ketarap. Ketarap guys. Sini batuk. Lebih ketarap. Ya, alhamdulillah. Alah, lambat lah.